saya nak tunjuk anda satu contoh tuan-tuan eh. Macam mana kita buat benda ni. Jom. Tengok apa yang berlaku tuan-tuan eh. Tuan, agak campak barang ni. Tuan teringat. Boleh ya? Boleh ya? Satu tuan letak kat sana. Jadi ya? Okey. Saya terima. Dan saya letak di sini. Okey. Satu dua tu. Saya terima lagi. Saya letak di sini. Pun sebenarnya kita boleh terima sebab Allah telah sediakan. Tapi saya takut tuan-tuan Allah hantar juga yang besar. Masya Allah. Masa saya tuan-tuan, kalau pasangan kita tak ada lagi dah tuan-tuan. Masa tu tuan-tuan percaya lah tuan-tuan eh. Hati tak boleh nak menanggung. Masa tu satu-satu yang boleh menanggung adalah iman kita. Jadi itu pasal topik iman ni tuan-tuan. Orang bicara daripada dulu sampai sekarang. Yang akan bicara di masa akan datang. Dan topik iman ni penting sangat. Kenapa tuan-tuan? Iman adalah sejenis kekuatan tuan-tuan. Ya Allah bagi pada kita bukan di tubuh badan kita. Dia bagi di hati kita. Tapi kuatnya iman ni tuan-tuan sampai dia boleh menampung tuan-tuan sesuatu yang di luar daripada kemampuan kita tuan-tuan. Insya-Allah tuan-tuan di bulan minit bersama dengan saya PU Faizul tuan-tuan. Akan kupas tentang bagaimana kita boleh suburkan iman kita ni tuan-tuan. Tuan-tuan percayalah tuan-tuan ya. Sentiasa Allah akan duga tuan-tuan. Sentiasa Allah akan duga. Tuan-tuan, Faizul Ikhwan di sini. Rahsia ceramah Mukau X kini kembali balik pada 25 hari bulan ini. Saya akan dedah kepada anda kali ini tentang real time talk dan analogi dan bonus tuan-tuan. Dua game korporat saya akan kongsi dengan anda untuk anda jadi seorang penceramah yang lebih kredibel daripada sebelum ini. Jarang kita buat tuan-tuan sesi ini. Untuk tahun ini kita akan kongsi dengan anda satu sesi RCMX yang akan kupas tuan-tuan tentang benda-benda ni. Saya akan ajar pada anda step by step tuan-tuan. Oh ini mahal tuan-tuan. Step by step. Dan bukan itu saja tuan-tuan dan puan, anda juga akan kita jemput kita punya FB close group untuk sentiasa tuan-tuan dan puan faham dan tahu tentang game-game ni ataupun RTT ni semua. Tuan-tuan jangan tunggu lagi, terus daftar link di bawah untuk anda bersama dengan kami di RCMX 25 hari bulan ni. Dan tuan-tuan dan puan, tinggal 10 seat saja lagi. Tinggal 10 seat saja lagi dan pastikan anda berdaftar dengan segera. Okey? Assalamualaikum.